Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Utama Dr. Ahmad Zahid Hamidi amat positif dasar transformasi nasional TM50 boleh menjadi kenyataan. Katanya walaupun pada mulanya transformasi berkenaan kelihatan mustahil, namun melalui dedikasi dan kerjasama, beliau mampu menaluki masa depan sendiri dengan persediaan dan sikap yang betul. The TN50 is the first of its kind of a bottom-up consultation process that will take into consideration the demands and aspiration of every sector of communities. Input from the youth is certainly crucial, as they are the eventual owners and beneficiaries of the plan come 2050. Although the challenges seems impossible, I'm very positive that with the right attitude and preparation, impossible is nothing. Only through dedication and cooperation can we overcome and conquer our own future. Berkata demikian ketika berucap pada Majlis Perasmian Konvensyen Antarabangsa Bandaraya Berkembang ke-17 Asia Urban Youth Assembly AUYA di Hotel Hatton. Sementara itu, Ketua Menteri Datuk Seri Utama Insinyur Idris Harun berkata, AUYA adalah platform belia Asia membincangkan isu-isu penting bagi membolehkan golongan muda memberi sumbangan berkaitan agenda Bandar Baharu Pembangunan Mampan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Persatu PBB. And this year, we take a special theme. And then we know that youth will be the future. Talking to the youth, meaning talking to the future. Holding youth hand, means that we hold the future's hand. So we designate this year Twin Cities Convention into youth agenda. And we know that the Asia Urban Youth Assembly is another forum that we can speak directly and paying attention to the voice of young people in Asia. And this year, we are doing it. Hadir sama Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Wira Osman Mohamad, Timbalan Menteri Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Halimah Mohamad Saddiq, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Sri Naim Abu Bakar serta Barisan Esko Kerajaan Negeri. Sebanyak 34 buah negara menyertai konvensyen kali ini. Singapura, Somalia,